Hari ini kita akan sambung setelah the last part. Okay. So let's see what we did previously. So in the previous session, what we did is we create two main characters. Yeah, maksudnya we can control either alien or bunny. So, maksudnya kalau kita click on alien, okay, so alien akan activate lah. Okay. And then kalau kita click on bunny, bunny akan activate. Oh, and then we already locked the camera for the based on the movement of the main character. Okay, that's good. Okay, so maksudnya okay. So respond pun ada. Maksudnya if you click on apa nama dia? You click on. Hey, we go closer to the wolf. Yeah, kita akan activatekan kita punya condition dengan wolf. So everything is working. Okay. So today we're going to see how can we make the scoreboard. Okay, yang last one lah. Okay. So scoreboard ni kalau dalam gaming kita pakai scoreboard lah. Okay. Tapi kalau dalam based on your 1-6 question, so it will be the sum of all lah. Okay. Maksudnya nanti bila you dah cover looping and so on, you akan tengok soalan final you all adalah maksudnya bila you dah masuk 2-3 kali katakan booking hotel. Okay, soalan booking hotel je kan. So you akan dapat tengok the total of patron that day, maksudnya berapa orang customer you ada. And then you can find total of your collection, okay? And then at the same time maybe you can find average and so on. Okay, so itu untuk bila dia based on problem lah. Okay, so since kita punya program ni nampak macam multi gaming, kita akan buat scoreboard je lah. Scoreboard tu maksudnya kita akan letakkan satu kotak kat sini. So bila dia reach the maximum score, kita nak dia exit, dia program kita habis. Perlu kita bagi tahu dia. So that the last part lah of this. Okay. So how are we going to achieve that? Okay. To achieve that, so maksudnya kita kena plan. Okay. Maksudnya kalau boleh kita sebab tu kena ada drawing and on ya. Okay. So let's say kita plan. So kita nak plan. Okay. Mula-mula maksudnya. Okay. Mula kita kata lepas dah jumpa dengan siapa namanya book tu, kita akan katakan more simple lah, ask a decision. Ni kita tanya soalan tambah decision question. Ni who is oh sorry, so yang ini kali ni kita buat dalam the function. So this one so kita ada banyak kita add it as function. Add as function. Okay. So ask addition question. So bila kita tanya addition question, maksudnya kita generate number dekat sini. Okay. So the first one, tak juga. Kita generate number kita dah sini. Okay. So we buat semua as possible. Just to be clear. Okay. Add possible. Add simple. Okay. So this one, ask addition question. Okay. And then lepas kita ask addition question, so user akan answer, yeah. And then maksudnya kita boleh letak lagi satu, yeah. So answer, so kita buat tu, okay. So bila kita nak buat question ni, sebab kan kita banyak bermain dengan function, yeah. So kita digalakkan bila kita main ni mencari tu lah, yeah. So maksudnya selain daripada kita declare procedure kosong, so selain kita declare procedure kat sini, function kat sini, and we can see all our apa ni properties, maksudnya kita punya background, kita punya camera and all our objects. Yeah. So kita juga boleh tambah unmanaged variable, okay, ataupun unmanaged properties. So dalam ni kita akan tambahkan yang the first one. Okay. So kita tambahkan apa? Kita tambahkan whole number. Whole number ke? Whole number. Okay. So kita kata kita tambahkan value 1. Okay. This one is 0. Okay. And then kita addkan lagi value 2. Okay. So kita addkan 0. And then kita tambahkan lagi macam biasa lah. So ada value 1, value 2, so kita ada user answer.
the second you have zero, and the last one is tambahkan. Ini the last one biasa kita tambahkan juga the number system. So maksudnya nanti bila bila kita buat dia akan hasil. Okay, good. So this one kita ada semua ni. So we can go back to our procedure. So dalam ni kita akan start buat lah. So apa yang kita nak buat adalah eh, tak perlu. So boleh buat semua dalam ni. Buat semua dalam ni lah. Okay. Kita delete balik this one. So dia sebenarnya ada banyak cara lah. Either you use this super class punya driver ataupun kita boleh anggap sebagai global punya driver ataupun kita boleh gunakan local driver. So I think kita stick pada local je lah dulu. Kita tengok nanti macam mana. Kalau kita buat lock tu, mungkin nak ambil kat sini. Tak ada juga. Eh, boleh tak ambil? Oh, boleh. Kalau kita tahu global lah hari ni. Kita ingat. Okay. Tapi, mana-mana pun, lebih kurang sama. Okay. So, sebabkan kita dah declare dekat C, so kita boleh just assign. Okay. So, assign first value. Okay. So, the whole number. Whole number, 0. Okay. So, kita boleh select random lah. So random let's say kita buat daripada 1 sampai the simple addition je. And then second value. Ini second value pun sama. So kita generate je lah random number. Sorry Pak Lian menarik sikit. Generate random number daripada 1 sampai 10. So once kita dah generate that number, kita terus boleh calculate lah. So so kita punya main character, second character akan tanya betul character. So second character kita akan tanya, okay. So second thing, so dia tanya what is the second lagi, the whole number of one, what is the second lagi dengan plus with the value of 2. Okay. 2 sama sekali. Okay, nice. So wolf akan tanya, kita boleh tukarkan wolf kepada second character. And then what up? Wolf dah tanya, then dia akan jawab lah. Okay. So here, kita akan assign user answer. Setakan dulu dulu. So user answer akan dijawab oleh any of the setting main character. Kita set main character. Ini so main character get dia. Dia get kita. So kita boleh customkan dia lah. Okay. So value one. Ini then plus. Okay. So akan keluar soalan untuk siapa jawab, main character jawab. Saya simpan dekat user answer. So sambil tu juga kita boleh calculate. Ya, yeah. So, kita calculate kat sini. Find system answer. So system answer will be based on mathematical. Okay. Value 1 plus value. So you nampak this ni sebenarnya dia merujuk kepada class, ya, yeah, super class dia. Yeah. And then what else? Dia sudah tanya, cantik lah. Yeah. Sudah tanya, dia dah cantik. Yeah. So nothing here, so, kita boleh try, tunggu, menjadi tak. Okay. Kita savekan dulu. Okay. So let's go to our event listener. So maksudnya, yeah, the function we create, daripada procedure we create, kita akan nampak kat sini. Addition. So bila sahaja dia bertemu ni, okay. Oh ni kita tak stop. Okay. So sama ada dia bertemu dengan binding ataupun agent, dia akan tanya kita. Okay. Kita terlupa letakkan delay. Duration itu. Okay, cantik. Oh, and then kita terlupa sediakan jawapan for the main character. Dia nampak macam semua kita terbualan. Okay,
Ecco due, ecco due, diciamo più me, questo è So the idea is, ini tak kisah satu-satu yang berat. Kita akan aktifkan soalan tu. Ah, okey. So what is your 11? Nanti, kita move back kan dia. Dan kita move kan ini ke banyak pula. Kita ke banyak. Oh, banyak kita set on case. Okay, kita boleh jadi. 3 plus this one is 12. Okay, so maksudnya so far everything was still fine. The next one, so bila kita dah ada this one, so kita akan buat checking. Tapi sebelum buat checking, kita kena sediakan dulu kita punya scoreboard. So untuk sediakan scoreboard, we go to our screen. So we can use this one. Shape and text. So boleh masukkan kita punya text kat sini. Okay. Haa, kita boleh letak kat sini. Oops, kita boleh. Okay, so this one, let's say kita gunakan color merah. Set the color to red, kita cantik. Then white, put to this one. Then Z, set belakang. Black, kita oh, no. So kita nak maintain kita punya scoreboard. So kita biarkannya lah tekaan hello tu. So what we going to do with our scoreboard. So bila kita dah tambahkan kita punya scoreboard ni, kita akan nampak lah kita punya scene ni akan tambah lagi satu objek. So our text model. So by the first method, kat sini yang kita akan hidekan sama-sama dengan yang so hide all ni. Edit. Hide all. Hide all. Okay, so kat sini kita akan setkan juga opacity untuk kita punya text. So setkan text opacity 0. Ini text. So maksudnya at the beginning kita tak nampak apa-apa lah. And then at the starting scene, okay, masa dia show all slowly, so do in order. So the show all slowly do in order. Kita buat dalam do in order. So we do this in order. Boleh lah dia ada dalam do in order. Okay. So what we're going to do is kita akan resetkan value dia. Okay. So okay, kita lupa. Tambah lagi satu. Dan kita nak update nanti. So we can add another one. Whole number. Kita katakan markah. Haa, markah. Okay,
slowly. So maksudnya kat sini, sebelum dia tunjukkan balik perkataan hello ni, kita tak nak dia tunjuk hello pun sebenarnya. Kita nak dia tunjukkan markah. So what we can do is, we click on our result text model, kita setkan value. Okay. Kita set value, ni okay. Kita setkan vector. Setkan value markah, zero okay. Tadi. Number markah. Dan set time. Sekarang kita nak boleh buat 3 kali ni. So kalau nak letak per berapa pun. Okay. Kita dah setkan value. And then kita boleh setkan opacity pula. Kita di sana. Kita ada bottom. Kita dah masukkan markah, set semua. Dan kita letakkan 0. Sebab kita tak nak dia lalu. Tapi kita nak dia lalu. So this one kita change kan. Kita setkan this one. Kita check. Jadi terus 0 over. Okay. Dia terus keluar dari situ. Yang lain dia akan keluar. Okay, this one, this one looks good. Yeah. So the next one, bila dia dah jawab. Yeah. Tadi kita dah tengok macam mana dia, apa orang kata, macam mana dia keluarkan. Okay. So maksudnya dah tanya. Yeah. So, dan kita pun dah activate kan. Ini bila dia bertemu dia akan tanya. So maksudnya lepas dia tanya kita nak dia what we call that, kita nak dia check jawapan tu sama atau tu tidak. Okay. So kita boleh tambahkan lagi satu procedure lah. Check tambahkan procedure. Okay, boleh check function. Check answer. Okay. Check answer. So dalam check answer ni apa kita nak buat, kita akan ambil. So kita akan checking je lah. Maksudnya if whole number both is equal, if user answer dengan system answer is equal. So apa kita nak buat, kita nak tambah markah. Okay. So maksudnya tambah markah, markah tu akan bertambah. Kata nama markah tadi check apa markah. So assignkan value. Okay. So markah markah ke sama dengan markah lah. Lah. So untuk nampak efek ini clear, maksudnya nak nampak efek ni. So kalau salah, kita tolakkan markah. Yeah. So in case of it's wrong, kita tolakkan markah. Okay. And then selepas kita dah nampak markah, okay. So what's next? Kita nak dia update markah. So bila kita nak dia update markah, kita kena ulang balik. So text area, say text model. So kita setkan value baru. So setkan value baru. Setkan value baru. Sama macam tadi. Okay. So the first one, the whole number of markah. Then kita assignkan dengan method. Okay. So kita dah ada check answer. So next step. So kita boleh call je lah the procedure yang kita dah. Where is our okay, kita check answer dekat sini. Okay, kita pun dekat set. We can try. Okay. Hopefully it work. That kita tengok okay lah. So kita start yang bunny dulu. Kita bunny. Okay. Then, okay. Okay, nampak eh? Maka kita hilang. Okay. Kita tak nak makan kita hilang ke. Okay. So kalau kita tak nak makan kita hilang, okay, apa kita buat adalah kita setkan markah tadi. Okay. Maksudnya every time we do the mark, macam ni sebab kita lupa. Every time we do the mark dekat apa tadi show all. Eh. Okay. So show all ni, okay, so kita boleh setkan juga kita punya markah ni sebagai input. Okay. Maksudnya dia akan follow siapa? Dia menaiki kenderaan apa? Sebab set vehicle. Set text model. Okay, set the vehicle for text model. Siapa kenderaan dia? So kenderaan kita dalam kes ni adalah siapa nama dia? Kenera. Okay. So maksudnya sini kena set kan kenera. Okay. Dekat selecting pun kita kena set kan. So is it? So maksudnya bila kita click on the mouse. Okay, just to be safe, we change the camera. So maksudnya set vehicle,
kamera biasa sudah main track. Okay. Set biasa ke main track. So, maksudnya sebelum kita setkan yang itu, so kita setkan juga itu, kita set model biasa kepada semua. Okay. Okay, this one. Okay. Okay, try run this one. Okay. Kita gerakkan baju dulu tadi. Okay, dan ni. Maka kita stay dekat. Okay, kalau kita move back semua. So, kalau kita klik on alien, apa jadi? On alien. Okay. Okay. So, dia akan stay lah. Dengan kita ni. Tapi yang ni nanti orang kena kontrol lah. Boleh dia jadi macam ni lah. Maka tak cantik kan. Okay. Sebab dia stay dekat mana. Cuma dekat bunny. Dia stay macam mana tak stay. Ya, maksudnya kalau scene tu mengadap ke tepi, ke tepi lah tu. So, kalau nak tukar scene ni macam nak jadi ke depan, so you have to be like this. Alien, kita nak alien tu ke depan kan? So, maksudnya alien. So, sekarang macam, baru macam apa orang panggil? Single shooter game. Okay? Baru scene tu macam cantik lah. So, you have to adjust mirror view and so on lah. Kita pastikan dia setiap tu belakang. Belakang kepala main character. Kalau nak macam tu. Kalau macam ni maksudnya, dia kena faham lah macam mana dia punya sistem berjalan. Okay, so this one kita tengok kan. Okay, so it going to okay. Kenapa dia tolak? Jawab je. 12. So dia tolak dulu. Okay, so nampak eh? Dia macam kesilapan kat sini. Oh, dia tambah kemudian. Kalau betul, tadi dia tambah kemudian. Why? Saya rasa sebab eh? Logik dia salah. So, let's check. So, bila dia masuk, dia tanya soalan. Kan? Lepas dia tanya soalan, okay? Lepas dia tanya soalan, dia check answer. Dia tak check answer. Sebab kita tak check kan? Dah. Check kembali dah ada kat sini. Kenapa dia tak buat? User answer, system answer, okay. Markup plus one, yeah. Check. Tak betul. Patutnya lepas dia tanya soalan, dia terus tambah markup. Okay, kita try dia. Yeah. Okay. Okay. Nah, dia tolak dulu. Okay. Bila dia dekat, dia tolak dulu. Okay. Something wrong here. Bila dia dekat, dia tanya markup. Dan dia tolak dulu. Sebab pada masa tu markah masih lagi tak sama. So, maksudnya kita tak boleh buat check answer lah. Okay, tak ada lagi lah. So, maksudnya kita kena letakkan check answer tu dekat dalam. Okay. So, kita kena beli check answer. So, try beli. Ini logik jadi tak betul. Check answer. Oh, tak boleh buang. Sebab so, tak ada inbox kat sini. So, maksudnya kita buat satu function je lah. Dia tanya, dia terus check. Okay. So, after dia terus check. Access dulu. Dia yang baru perlu digit dia. Okay. Okay, good. Okay, so, save this one. Try run that our program. So, maksudnya lepas user masukkan. Baru dia sama masa. Okay. Lapan. Okay, cantik. Masa pertama. Okay, cantik. Kita gunakan alien juga. Okay, cantik. Tak ada perubahan. Dah sama. Okay, good. So, itu pun fine. So, one. Gerak lagi. Yeah. Okay. Question. Ini kita jawab salah. Tolak. Okay, good. Okay. Tolak itu. Okay. So, this time kita try to di belakang. Ya. Yeah. So, jadi nampak macam dia ni. Lose it. Okay. Nak
بقى هيجي نادي ايه العيد يعني بقى كان شاف موضوع انا فعلا انا فعلا بقى كنت يريد ان ارأس الطاية اقول له كله من تاني ايه سلارة بقى لا جلالين دول ايه جلالين دول ايه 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 اوكي كود كليك اون بني اوكي now we are going to open it okay kita ni go to ini akan selesai kalah hello tambah okay, good so now end the game okay. So the idea here maksudnya bila dia sampai 3 okay, kita nak dia kata you win lah kata kan okay, then you will end the game. Kita tak nak macam ni, kalau tidak walaupun kita kata nak makan 3 okay, tapi bila kita play this match sebab kita buat checking kita akan dapat lebih daripada apa eh? So, kita nak beli dia tiga, dia padam semua. Okay, so end. So, maksudnya apa yang kita nak buat? Okay, so maksudnya, okay. So, if, okay, mana tadi, action question. So, maksudnya lepas dah buat this one, dah buat this one. Okay. So, if, buat dalam ni dia dulu. Apa nama? One. Kita jadi kita ulang kita try tu kita kat luar kali ni sama macam tadi try kat luar tu maksudnya kita buat lagi satu check so, check markup so apa dia akan buat adalah di dalam ni kita buat simple je so, e markup if our markup equal to so the three kita nak everything that okay, dalam untuk ini kita nak sama macam tadi lah apa namanya to all okay, high all okay. So open this one go to this one then kita letakkan dia di dalam okay or else nanti lah okay. So this one kita nak biarkan apa namanya kita punya opacity of text ni kita nak nampak markah kita lah nanti dia keluar ok oh this one dah ok what else opacity ok yang kita nak buat ok kita buat ni dulu ok ucap markah maksudnya bila dia dah tanya soalan apa semua kita dekat sini lah. Ya, kita boleh invoke function dalam function so dia akan invoke check markup okay. Okay. So this one so kita hanya perlu buat dan okay. Okay, this one try run hilang okay. Terus step forward okay. 15 okay. Kita so, dah tambah nanti. Dan muka dia lah. Dia dia. Nah, kita nak tengok dia hilang. Tak, dia ni ada. So, 11. Okay, maka jadi 2. Okay. And the last one. Okay. Okay. Itu semua orang hilang. Okay. Itu semua orang hilang, macam mana? Okay. And then kita boleh buat lagi satu function. Okay. Namakan dia celebration. Apa nama dia? So, apa kita nak buat dalam ni? Kita akan tambahkan lagi satu tag. Ini yang salah tekan. Set dulu Tuhan. So kita ada text nombor 2 text text ini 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 and then dia punya ini kata kan kita buat bintang kan kita boleh bintang ini ini text text ini
تتنفس الأنفاس. كده تحكم بها ini yang kita akan buat. Ini ini. So maksudnya kali pertama dia kan kita nak dividen juga. So maksudnya dekat high odd. So, selain daripada yang ini kita nak dividen kan. Kita juga nak hitungkan yield dekat sini. Okay. So maksudnya bila menang sahaja kita nak dia buat yield ni opposite dia tekan tu. Tuan terus keluar. Okay. So after that one, so kita nak buat dia blinking. Eh, kita boleh buat dia blinking 5 kali lah. Sudah. So, okay. So maksudnya kita nak dia blinking. So, kita akan set kat opposite lah. Opposite to 0. Okay. So, sambil masa dia 0, kita akan setkan pin. Kau buka lah. Tak boleh buat random. Tak apalah, kita just buat dia blinking je. Kalau random, kita nak tambah dia. Nak color-color tu buka. Okay, so win celebration dah ada kat situ. So win celebration, tadi kita masukkan cat markah ni ke dalam rewind. So maksudnya win celebration kita boleh masukkan ke dalam apa nama ni? Ke dalam discount. Okay, maksudnya kalau menang, itu dia win ni celebration. Okay. Eh, salah. Ini. Okay. Cara mudah dia. So, setiap kali kita habis satu faksi, kita kena continue. Eh, prosedur dia kena continue dengan prosedur ni. Okay. Okay, so this time. Alah, tapi kita lupa set dia tu. Sebab nanti dia hilang. Eh? So set vehicle to the camera lah. So masa kita hide ni. Okay. So kita buat masa kita show. Tak apalah, masa hide pun boleh. So sambil dia set kat opposite to 0. Okay. Untuk winning celebration sahaja kita tekankan. Okay. Set the vehicle. Supaya dia sentiasa berada di. Okay. So set vehicle to the. Awal-awal tak nampak apa-apa lah sebab kita dah hidekan dia. Okay. Let's say kita try bunny dulu. Okay, so bunny. Cukup banyak sangat apa lah. Oh sebab siapa namanya? Alien pun bergerak. Oh mungkin sebab tu lah tadi error dua soalan. Okay, bila kita langgar tu, the wolf pusing, dia detect sekali alien ni berada dalam range ni. Salah. Sebab tu bila kita main kamera ni kita kena pastilah kita nak dia tahu. So kalau boleh buat satu prosedur kita lockkan dia sentiasa di belakang kepala. Now I'm doing my screen. That's all the other object. Ada ni masalah di sekitar round kamera. You have to be really careful. Okay. Dia dah nampak. Kita boleh klik lah on the agent. Yalah, dalam ni. Okay, so yang ni tambah 12. Okay. So kita dapat message dulu. So after 5 time dia akan save. Okay. So that's the end of our video. Right. So any question? Ada soalan untuk hari ini?
Ada soalan untuk hari ini? No question for today? Okay, so please write. Basically, kita dah habis lah. Kita punya lecture. Okay, kita punya syllabus pun dah habis. Okay, so, any question for today? Sir.